Sangkut boleh rawat batuk? Serius lah ni. Hari tu kan kawan akak dah bagi tahu. Hey you, cubalah itu sangkut. Saya punya mama selalu bagi minum itu, hilang batuk tau. Betul ke ni? Akak pun cubalah. Dia kata ambil satu sudu pekat, letak dalam satu sudu tu penuh dengan sangkut, jangan tambah air tau. Lepas tu terus minum dia. Ya Allah, sedap dah habis kecil manis dek. Akak pun cubalah. Tak tahulah betul ke tak jadi ni. Tapi yang pasti minyak congkeh akak ni memang betul-betul berkesan untuk batuk.